Ahmad Dauji Dada Boy, kisah wakafnya yang membuka minda. Walaupun beliau berasal dari Gujarat, India, namun pada tahun 1940-an, beliau telah datang ke Tanah Melayu dan memilih untuk menetap di Kuala Lumpur. Beliau fasih dalam pelbagai bahasa dan amat gemar pada kitab dan ilmu serta mempunyai rangkaian kenalan di merata dunia. Pada penghujung usianya, beliau mewakafkan hampir keseluruhan hartanya termasuk sebidang tanah seluas 1.2 hektar di Jalan Perak, Kuala Lumpur. Pada 24 Januari 1987, beliau telah kembali ke Rahmatullah. Sebelum kematiannya, beliau telah mewakafkan harta benda dan tabung dana kepada pihak penguatkuasa agama. 18 September 1991, Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur telah mengisytiharkan bahawa Majlis Agama Islam Wilayah Persekutuan Mawib Kuala Lumpur adalah pemegang amanah almarhum, memandangkan beliau tidak mempunyai waris serta bagi memenuhi wasiat beliau. Hasil wakaf hartanah Allahyarham di tapak yang begitu tinggi nilainya ini membolehkan ia yang dimajukan dan akhirnya memberi pulangan besar kepada umat Islam. Di dalam Irsyadul Fatwa #274, Wakaf Ahmad Dauji Dada Boy menceritakan bahawa nilai tanah tersebut sebelum dibangunkan adalah RM34 juta, dan setelah ianya dibangunkan, nilainya melonjak kepada lebih RM151 juta. Hasilnya, dengan kerjasama antara Mawib, Lembaga Tabung Haji LTH dan Bank Islam Malaysia Berhad BIMB, maka tanah tersebut berjaya dibangunkan. Lembaga Tabung Haji sebagai pemaju menawarkan pembiayaan 100% bagi membangunkan tanah wakaf Mawib. Manakala Bank Islam Malaysia Berhad menjadi penyewa utama, Mawib akan mendapat pulangan sebanyak RM56.6 juta sepanjang tempoh tanah tersebut dipajakkan kepada Lembaga Tabung Haji, iaitu selama 25 tahun. Semoga kisah Ahmad Dauji Dada Boy ini menjadi inspirasi kita untuk melakukan wakaf komersial yang menguntungkan ekonomi umat dan Islam. Firman Allah, وَمَا تُنْفِقُوا مِنْ شَيْءٍ فَإِنَّ اللَّهَ بِهِ عَلِيمٌ. Dan apa jua yang kamu dermakan, maka sesungguhnya Allah mengetahuinya. Ali Imran 92. Usas Pro. Assalamualaikum.